Untuk perkembangan dari negeri di bawah bayu, kita langsung ke Kota Kinabalu bersama Soran Shah di sana. Soran, silakan. Ya yes, sahi, usaha memupuk dan membudayakan gaya hidup sihat bermula dari kanak-kanak bagi memastikan tahap kesihatan sentiasa berada dalam keadaan optimum. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharam berkata, ia selaras komitmen kerajaan dalam memacu pelaksanaan agenda kesihatan untuk semua termasuk mempromosi kesihatan dan memelihara kesejahteraan rakyat Malaysia. Datuk Ruslan berkata penganjuran karnival kesihatan secara berterusan juga langkah tepat dalam memupuk gaya hidup sihat dalam kalangan masyarakat. Satu inisiatif supaya kita dapat membimbing anak-anak kita menjaga kesihatan itu bukan saja pemakanan tapi perlunya kita ada melakukan sanam rubik dan sebagainya. Datuk Ruslan menyatakan demikian selepas merasmikan karnival kesihatan Jom Sehat di SK Suasa Bafat. Penganjuran karnival seumpama juga secara tidak langsung dapat melahirkan masyarakat sihat dan berkualiti sekaligus menyumbang kepada pembangunan negara. Kesihatan mental dan fizikal pelajar perlu dititik beratkan. Ia penting kerana kemenjadian dan kecemerlangan pelajar bergantung kepada kesihatan fizikal dan mental mereka. Pembantu Menteri Kerja Raya Dato Robert Tawik yang juga ADUN bingkur menyatakan demikian selepas merasmikan program promosi kesihatan di institusi pendidikan peringkat daerah Keningau tahun 2024 di SMK Keningau 2. Apabila anak-anak uh, kita dan kita juga uh, menerima bimbingan kesihatan yang tak perlu tahu kita semua sihat. Jadi apabila kita sihat, ha, rakyat pun sihat. Jadi uh, progres seperti ini kita akan teruskan terus teruskan uh, kepada tahun-tahun yang akan mendatang uh, dan juga uh, dalam progres seperti ini kita akan dapat menilai apakah uh, yang perlu ditambah baik di peringkat rakyat dan juga pada anak-anak kita di sekolah inilah Program ini antara lain bertujuan meningkatkan kesedaran pelajar mengenai kepentingan menjaga kesihatan selaras tema program tingkatkan imuniti badan budayakan hidup sihat ia juga seiring inisiatif agenda nasional Malaysia sihat dalam membudayakan hidup sihat sepanjang hayat Penolong pemungut hasil tanah akan menjalankan siasatan lapangan dan berbincang dengan pemimpin setempat bagi menyelesaikan isu tanah di kawasan Mukim Nango dalam kawasan Dun Telupit. Dun Telupit, Datuk Joni Bon J. Kurum berkata beliau juga telah mengarahkan Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK, Ketua Kampung dan Jawatan Kuasa Bertindak Tanah menyediakan dokumen berkaitan untuk dimajukan kepada Jabatan Tanah. ia bagi memudahkan pihak jabatan tanah mengetahui lebih lanjut isu tanah di kawasan itu sekaligus mencari kaedah penyelesaian terbaik saya sudah arah UPPM untuk membawa pemimpin-pemimpin kampung ini JKK dan ketua kampung dan jawatan uh, kuasa bertindak tanah untuk bawa dokumen semua ini untuk dimajukan ke jabatan tanah supaya Jabatan Tanah boleh study dan boleh mencari kaedah penyelesaian untuk masalah-masalah tanah di Mukim Nango ini. Datu Joni Bun ditemui pemberita RTM dalam program Pemimpin Bersama Masyarakat Mukim Nango di Telupit. Sementara itu, PPM Telupit Marcelus Jeffrey menyifatkan program ini membantu penduduk menyuarakan permasalahan mereka terutama berkaitan geran tanah. Diurus baik supaya geran-geran tanah ini dapatlah diberi kepada yang sepatutnya. Kita juga mengharapkan agar PPST dapat memberikan komitmen sepenuhnya untuk membantu kami di peringkat pentadbiran, di peringkat masyarakat. Pusat Latihan Polis Pulau Pol Sabah yang terletak di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Sabah akan dipindahkan ke daerah Tuaran. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Jau Tedi Kon berkata tapak bagi Pulau Pol Sabah yang baru juga telah dikenal pasti dan kini hanya menunggu peruntukan bagi merealisasi pembinaan pusat latihan tersebut. Pembinaan baru pelapor Sabah itu akan dilengkapi dengan peralatan latihan mencukupi bagi para pelatih termasuk berkaitan latihan air. Pusat latihan ini juga merupakan salah satu yang banyak menerima pelatih untuk mengikuti latihan asas kepolisian untuk pegawai pangkat rendah. Jadi sehingga setakat ini kualiti yang dilahirkan oleh pusat latihan ini tidak ada beza dengan yang lain. Datuk Jawatan menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan program latihan asas kepolisian Konstabel Siri 3 2024 di IPK Sabah Kota Kinabalu. Seramai 243 pelatih terdiri 177 pelatih dari Sabah, 3 dari Sarawak dan 63 dari Semenanjung berjaya menjalani latihan selama 6 bulan dan ditauliakan sijil tamat latihan pada majlis ini. Memang saya minat lah. Lepas tu saya ada satu orang apa ni? Adik beradik anggota polis juga. Jadi saya dapat motivasi dari situ lah. Insyaallah saya akan jadi polis yang berintegriti, yang amanah lah dalam menjaga kerja nah, di image polis. Inspirasi saya, saya punya jurulatih lah. Itu yang kedua. Yang pertama inspirasi saya ialah ibu saya sendirilah. Di ibu saya yang dari doa ibu saya, saya menjadi kuat sampai sekarang dan terbukti saya berjaya untuk mendapat pelatih terbaik latihan luar. Inspirasi saya untuk menjadi seorang anggota polis yang berintegriti ialah apabila saya melihat abang saya yang baru baru sahaja juga menjadi seorang anggota. Para pelatih antara lain berjaya melalui sesi modul transformasi kepolisan, modul program transformasi minda dan modul pengurusan kepolisan. Pengajuran kejohanan sukan oleh pihak sekolah merupakan platform mendidik nilai murni seperti disiplin, kerjasama dan semangat juang. Ia dapat dilihat daripada prestasi cemerlang atlet yang mempamerkan semangat kesukanan yang tinggi sekaligus mewujudkan persaingan sihat. Ahli Parlimen Spitang, Datu Mat Bali Musa berkata elemen murni sedemikian dapat melahirkan generasi berkualiti untuk meneruskan agenda pembangunan negara. Datu Mat Bali ditemui pemberita selepas merasmikan kejohanan olahraga Majlis Sukan Sekolah (MSS) daerah Spitang di Kompleks Sukan Spitang yang disertai 30 sekolah rendah dan menengah. Katanya aktiviti sukan juga tidak dinafikan boleh dijadikan sebagai kerjaya. Justru penganjuran kejohanan sukan seumpama perlu diperkasa dalam usaha mencungkil bakat sukan yang ada. Dalam masa sama menjauhkan generasi muda daripada pengaruh negatif gadget dan media sosial. Ya, sukan ini merupakan suatu platform kepada para pelajar ke atlet kita sebagai kerjaya lah. Mungkin kita lihat ada anak-anak kita ini cenderung kepada sukan. Kita terus menggalakkan, memastikan supaya anak-anak kita akan terus bergiat aktif dalam minat sukan. Baik saudara sekian paparan dari Sabah untuk petang ini. Untuk lebih banyak perkembangan dalam berita wilayah, kembali bersama Sahi. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Silakan Sahi. Baik, suara, terima kasih.